Atas ni dia ada dua kompartmen kecil, dua kompartmen kecil, ada empat lah. Yang satu kompartmen sederhana. Yang ni bahagian yang luas lah, boleh letak barang. Next. Look, ini bantal aku. Mana kau rembat? Okay, dah atas. Hey guys, welcome back to my YouTube channel, Alif Imran Plus. Again guys, santai. Okay, untuk video kali ni dah dekat Alif Imran Plus kan. Of course dah nak buat unboxing. Okay, unboxing barang apa kali ni? Barang yang digunakan untuk menyusun barang. Hah, benda. Rasa serobot. Robot ke susun barang? Okay, tak. Dia macam bekas atau tempat untuk kita nak susun kita punya barang lah kan. So, kita ambil benda yang pertama. Ya. By the way, ada look kat sini. Oh, saya lupa nak pakai cermin ni lah guys. Pakai cermin ni nampak style sikit. Dia dua warna nampak. Haa, biru merah. So, kalau korang nak beli cermin ni, korang tekan je link description kat bawah. So, kita sambung buka. Kat sini kan, nampak dia ada macam, kau nampak apa dia? Dia macam bekas tau. Bekas untuk nak letak. Aku pun tak tahu saiz macam mana. Sebab aku beli ni dah lama gila dah. Masa bulan puasa lagi. Bulan puasa bulan apa tu? Bulan bulan 5, bulan 4 kan? Bulan 4 macam tu lah. Lepas tu kan aku balik Penang. So, tak sempat nak buat apa sini benda ni. So, jom kita tengok apa barang ni. Okay ke tak? Let's go. Mantul. Oh my god. So benda ni boleh aku letak barang-barang aku. Tak ada semak sangat atas meja solid tu. Lu apa kata kau ambil semua barang-barang tu sini? So kita ada assistant semua tak. Eh, lu letak kotak ni. Bawa sini. Okay, kita ada assistant. Okay. Ini kan. So siapa yang dia punya bilik tu semak ataupun banyak-banyak barang, banyak barang makeup lah kan, boleh pakai barang ni. Nanti boleh susun-susun-susun. Ada drawer boleh susun-susun-susun. Tu kan, tu semua, angkat je semua tu. Nampak? Aku supuh je semua, nampak? Sini lah, ada sistem senang buat kerja. So kat sini dah ada 3 drawer, 1, 2, 3, nampak? Atas ni dah ada 2 kompartmen kecil, 2 kompartmen kecil, ada 4 lah. Yang satu kompartmen sederhana. Yang ni bahagian yang luas lah, boleh letak barang. So, jom kita susun barang-barang yang akan bersepak nanti. Lu, tripod tak payah lu. Tripod tak payah. Kau nak letak mana tripod ni? Itu tabung aku. Tapi kenapa tak tabung ni? Oh, boleh tak tabung. Tabung penguin. Bekas tapu eh. Bekas tak penutup je. Bekas ni mana? Bekas tak tahu. Hilang. Tak apa. Next. Oh, ubat. Ni ubat untuk melawaskan perut sebentar. Next. Look, ini bantal aku. Mana kau rembat? Tak payah, letak balik, letak balik. Dalam kotak tadi? Ada. Aduh. Next. Okay. Dalam ni ada banyak sikit barang. Nampak? Macam ni. Nampak dia terbuka kan? Jadi kita boleh buka. Okay, ni bersih ni. Sabun. Berus gigi. Ya, tak ada berus gigi. Ubat gigi, ubat ya? Tak ada milik air. Ada sini. Ada tadi, kucing mana kena? Kucing? Tak ada. Macam ni mask muka, boleh letak sini. Ni untuk urut kaki lah, macam siapa yang ada bengkak pakai ni. Lepas tu ni Safi punya day moisturizer. Moisturizer tak atas sebab aku pakai moisturizer. Lepas tu ni girlfriend aku beli, Innisfree masker. Letak sini masker, supaya dia nak pakai masker senang. Sikat lah, sikat rambut. Macam ni. Takut. Sikan atas sini. Macam boleh susun, tenang. Ubat. Aku tak tahu benda. Oh, ni buff. Bukan. Dekat situ. So, bila ada benda-benda macam ni, lagi kemas lah. Kita nak simpan barang. Tak ada nampak serabut sangat. Lebih keratu. Kenapa ada resip? Cincin. Nah, tak cincin ni. Okay, ni krim antiseptik. Nampak macam-macam krim aku ada. Look, kau tak ni apa, look? Cabut bulu kaki. Cabut bulu kaki bukan ni, bukan? Sekejap. Ni kan? Lepas tu, bila kita dah sikat, kita tak nak rambut jatuh. Terletak ni. Oh, membantu. Membantu. Janganlah cabut. Okay, okay. Teruskan eh. Nampak eh? Saya letak atas tau. Okay, okay. Ini mask punya extender tu. Ni apa ni? Klinik. Oh, ni untuk ulcer. Siapa yang ada ulcer dalam mulut pakai ni? Oral aid. Tak sini. Tak ada sini. Ni tak penting. So, okay,
Okey, nah seterusnya. Okey, ni apa ni? Serum rambut. Tu salah kan. Nivea ni krim ke? So sunblock. Banyak eh. Dah tu. So ambil semua kan. Ke. So nampak bila susun kat sini nampak lagi kemas tak? Oh, auto kita terus kemas. Macam lagi sepah je aku rasa. So ni sunblock. Okey, terima. Ini bukan aku punya, kau punya ke dia sana? Kucing. Kucing. Ah, ni hairspray. Yang tadi, yang tadi. Oh, atas. Ah. Okey dah. Hairspray tak sini. Ni buang aku tak pakai. Okey, ni minyak rambut. Minyak rambut ni penting, Mat. Ni. Minyak rambut letak atas. Ah, gitu. Spray ni aku jarang pakai, saya tak bawa. Perfume, perfume, perfume badan bukan rambut. Bukan rambut. Bukan. Ah sudah. Ada lagi, Arizona. Arizona. Okey dah, test. Ya benda. Oh ni gel mask. So, nampak tak? Tak payah itu polisin kotak tu punya. So ini pun korang boleh lah hias dekat korang punya meja, letak kat almari solid. Kan lagi kemas so daripada bersepah tadi banyak-banyak letak atas tu kan. Nah, kemas sikit eh. Ada lagi. Pisau ni aku nak bosing lagi. Oh, bosing lagi. Ha, ada apa lagi yang bosing satu lagi? Ada lagi. So takkanlah satu barang je kan. Kau rasa apa benda ni tu? Okay. Nampak ni, dia tulis happy birthday to you. Eh? Ni ada birthday kau. Oh, jangan dapat patung hantu lagi sudah. Oh, bukan. Tu jangan. Tarik-tarik suara kena dengar. Aku duduk macam ni tadi. Okay, ni kita buka sekejap lagi. Oh, sama juga. Sama juga macam ni. Aku pun lupa aku beli apa. Okay, ni. Ni anak dia lah. Anak dia kecil sikit. Lepas ni bersepah lah kat atas ni. Kita turunkan sikit lah. Macam ni. Look. Okay ke? Okay tak macam ni? Boleh ke macam tu? Cuba kopi. So sama je benda ni. Tapi itu macam ni kita dah susun bagi nampak lagi kemas. Tapi rasa pecah. Ni yang tadi. Wajar pecah seller ni. Report. Bukan, ni courier. Bukan salah seller. Kura-kura. Courier ni salah. Wajar. So sementara look susunkan ni kita tengok macam mana look susun. Lagi okey dari aku ke tak? Dia selalu pakai Rexona. Tu ni ada. Aku tak pakai ni. Pakai ni. Yang ni kalau aku pakai tak keluar. Ni aku pakai keluar. Aku selalu main COD. Ketiap berpeluh lah. Aku suka letak kipas. So ini. Ah nampak ni. Tak kalau nak bulat macam gitu kan. Berguling-guling dia. Nampak. Gitu. Kan kemas sikit. Okay, so kita nak bagi tu harga yang besar ni berapa ringgit. Guys. Ada lagi ni. Oh. Ada berapa lagi. Nampak tak? Berbaloi tau. Nampak tak? Banyak gila boleh letak. Berbaloi. Aku ada banyak-banyak wangi. This is minyak wangi from Toxic Scent guys. Nampak? This is for female. Ni for male. Nampak? Memang wangi gila. Aku suka perfume ni. So yang ni letak. Ni. Tu. Ni perfume dashing. Aku memang suka pakai dashing. Nampak ni? Ni dashing, dashing. Ubat-ubat kan? Nah, letak je lah ni. So oh. Nak ubat? Warna rambut pun boleh letak. Haa, macam ni. Uish, mak kau. Dettol. Uish, ini lap meja. Ini lap meja. Kau ni. Okay. Eh, bau Dettol. Ya. Yeah. Nampaknya aku dipermejakan ya. Okay, dah. Tak apa. Kita letak je barang-barang kat sini. Okay, untuk harga yang besar ni. Okay, so kalau korang nak beli yang ni, kompartmen dia. Jimat ruang yang korang boleh letak banyak barang dekat sini. Nampak lagi kemas dan selesa. Tak ada nampak bersepah sangat dekat atas meja solid tu kan. Okay, harga dia ialah RM29.90 sahaja. So, kalau korang nak beli, tekan je link description kat bawah. RM29.90. Hey. Dia kalau macam selalu sebab harga. Wah, wow, meriah. Merika je tu. Spray yang ni. Masuk mata. Masuk mata pedih. So yang ni lah RM29.90. Dan yang kecil ni
Tu sama juga, tu bergantung pada korang lah. Korang nak yang mana, yang besar ni banyak sikit barang boleh letak kat bawah ni. Yang ni kat luar lagi banyak korang boleh letak kat atas. Ya, ni untuk barang yang korang senang guna. Harga dia ialah RM12.50. So RM12.50 dengan RM29.90. Yeah. Kalau korang nak beli, korang tekan je link description kat bawah. Okay, by the way, ada lagi satu barang sebenarnya. Ini dia Solar Power LED Wall Light. Okay, dia cakap solar lu. Solar. Harga dia aku beli RM11.50 sahaja. Okay, jom kita tengok macam mana function dia. Okay, dia tak nyala lagi lah sebab tak ada cahaya eh. Betul. Bukan, cahaya bukan kena angin lu. Cahaya. Okay, cahaya. Dia kena cahaya matahari kan. Okay, so ini function dia nampak ada solar kat atas. Kalau korang letak kat dinding, dia solar, ini malam dia akan cahaya lah. Bila tak ada lampu, bila tak ada cahaya, dia akan menyala. Dan dia bagi skru untuk korang nak skrukan dia lekat dekat dinding. So ni sesuai dekat kat mana? Sesuai dekat luar rumah, dekat tempat parking, dekat tempat yang macam korang nak jimat elektrik, kau pakai yang ni? Yes, biasanya kat parking lah. Kalau macam balik kampung, takkan nak buka lampu luar 24 jam. Betul-betul. Lepas tu gunanya solar ni. Aku tak boleh ambil aku boleh tak? Kalau malam automatik yang lain, jimat Karin. Kita beli 10 ni, letak koma ni. Tak payah bayar duit Karin lah. Betul. Asalkan ada pancaran matahari. Cahaya matahari. Okay, harga dia ialah RM11.50. RM11.50. So, maksudnya berbaloi lah untuk korang letak kat rumah korang. Kan? Kita cahaya matahari lah, mana boleh cahaya. Betul. Eh, tadi aku. So guys, kalau korang nak beli macam biasa 1, 2, 3 ni, korang tekan je link description kat bawah untuk kemaskan bilik korang. So tu sahaja video untuk kali ni. Kalau korang suka video kali ni, jangan lupa tekan turn on bell notification. Jangan lupa subscribe Ali Hibran Channel, Ali Hibran Plus, Ali Hibran Film dan AI Shot dan Nuclear Studio. Okay, so korang tunggu apa lagi? Jangan lupa subscribe sahaja video untuk kali ni. Thank you for watching guys, bye bye. Assalamualaikum. Walah.